Kambing jantan, kambing betina, kambing gulun, kambing bunting, bapak kambing, emak kambing, anak darah kambing, semua saya tahu, semuanya kambing. Hang memang pakar lah. Dengar tu, dengar itu. Anak aku ni, bukan aku nak cakap lah. Jenny memang pakar pasal kambing. Bau dia pula season kampung kambing. Betul kata kau. Datuk Yahya Sulong, dari polis hutan ke bidang lakonan. Datuk Yahya Sulong atau lebih dikenali sebagai Pak Yah merupakan seorang pelakon, pelawak dan penyanyi terkenal suatu ketika dulu. Yahya atau nama sebenarnya Yahya Long dilahirkan pada tahun 1928 di Teluk Intan, Perak. Sebelum menceburi bidang perfilman, beliau terlebih dahulu terlibat dalam pementasan bangsawan. Antara rakan-rakan seangkatan dengannya dalam kumpulan bangsawan bergerak itu ialah seniman Ahmad B, Karim Latif, Ar Jaafar, Rahmat B, Nor KK dan lain-lain lagi. Mengimbau kembali pembabitannya dalam bidang seni, beliau kembali aktif pada 1967 sebaik saja menamatkan perkhidmatan sebagai anggota polis pada 18 April 1960. Ketika itu, pangkat terakhir yang disandangnya ialah sarjan ketika bertugas di Balai Polis Ipoh. Sebagai anggota polis, beliau telah banyak menyumbangkan bakti dan jasanya kepada negara daripada ancaman komunis, terutama ketika berkhidmat dalam pasukan polis hutan pada 7 Jun 1948. Pada waktu itu, beliau terpaksa membuat keputusan sukar dalam hidupnya kerana terpaksa melepaskan kerjaya seni yang diminati dan memilih untuk berkhidmat sebagai anggota keselamatan. Ketika berkhidmat sebagai polis hutan atau jungle squad, beliau bertanggungjawab mengawal hutan, kawasan ladang getah dan kelapa sawit daripada ancaman pengganas komunis ketika bertugas mengawal pintu sempadan di Bukit Kayu Hitam. Pada awal 1950-an, Pak Ye pernah ditahan dan diseksa pengganas komunis. Malah, beliau hampir dibunuh apabila diacu senapang oleh pengganas komunis terbabit. Penglibatannya dalam bidang filem bermula pada tahun 1961 melalui filem pertamanya Abu Nawas, keluaran Merdeka Film Production. Pak Ye juga pernah berlakon dalam filem Allahyarham Tan Sri P. Ramli seperti filem Ahmad Albab sebagai bapa yang mahu anaknya kahwin lari dan filem Putus Sudah Kasih Sayang sebagai peniup saksofon. Pasal kahwin, saya ada cadangan baru. Cadangan bagaimana? Saya punya anak sudah besar. Saya tak mahu dia kahwin di rumah. Saya suka dia kahwin lari. Pasal apa? Murah belanja. Karut. Karut. Awak punya cadangan dan dia punya adat lama ni tak boleh memajukan rumah tangga. Kita akan ketinggalan zaman. Saya ada cadangan baru. Cadangan bagaimana? Saya ada tiga anak perempuan. Sebelum terlambat, perempuan mesti meminang laki-laki. Baru rumah tangga selamat. Bodoh. Selain berlakon, Pak Ye juga mempunyai kebolehan dalam bermain alat muzik seperti piano dan drum. Pada tahun 1991, Pak Ye juga sempat merakamkan album Asam Pedas bersama penyanyi Hapsah Buang dan pelawak Osman Kerim. Antara lagu terkenal nyanyiannya dalam album tersebut adalah lagu Joget Cik Mek. Di samping berlakon, menyanyi dan berlawak, Pak Ye juga antara pelakon yang aktif dalam bidang sukan bola sepak. Pernah suatu ketika dahulu, ketika tahun 1981, beliau bersama Dahlan Zainuddin, Latif Ibrahim, AK Jailani, Hamid Gurka dan Sony Abdullah terlibat dalam perlawanan amal bola sepak antara Malaysia dan Singapura
yang diadakan di Stadium Merdeka. Antara artis Singapura yang terlibat ketika itu ialah Halil Cik, dua orang anggota kumpulan Black Dog Bond, seorang anggota kumpulan Sweet Charity dan seniman S. Syamsuddin. Pada tahun 1988, beliau sekali lagi terlibat dalam perlawanan bola sepak amal untuk mengutip dana bantuan Yayasan Buah Pinggang Kebangsaan, NKF. Oh, bapak namanya Sulong? Yalah. Nama ni yang dia kendaki oleh polis, pak. Jangan buat sui lah. Bapak, kenapa polis cari bapak? Tak ada nama lain polis cari. Dah terkuruk lah Yayasan Sulong ni. Sepanjang penglibatannya dalam dunia seni, beliau telah berlakon hampir 34 buah filem dan antara filem terkenal lakonannya adalah Gila-Gila, Dadidu, Toyol, Prebet Lapok dan Senario The Movie. Manakala lakonan terakhirnya adalah dalam drama Hari Raya Cucu Tok Cik, terbitan RTM. Pak Ia juga cukup terkenal dengan sitcom televisyen seperti Hang Setia dan siri Si Jantung Hati pada tahun 1986. Pak Ia pernah terlibat dalam satu persembahan besar di mana beliau bersama rakannya Jamal Isyadat dan Hamid Gurka dijemput untuk mengadakan persembahan sempena Hari Keputeraan Sultan Brunei Darussalam. Pak Ia juga pernah memiliki sebuah syarikat pengeluaran filem dan video yang dikenali sebagai YS Enterprise. Syarikat ini telah ditubuhkan secara berkongsi dengan anggota keluarga terdekat. Semasa berkhidmat sebagai anggota polis dahulu, Pak Ia pernah mendapat pengiktirafan dari pelbagai pihak, antaranya pingat keberanian kerajaan British yang disampaikan Putra Philip selaku wakil peribadi Ratu Elizabeth II. Selain itu, beliau juga menerima pengiktirafan daripada Kerajaan Negeri Pulau Pinang apabila dianugerahkan pingat jasa kebaktian dan sabar bagi pingat Bintang Kinabalu. Pada tahun 2009, Pak Ia dianugerahkan darjah kebesaran pahlawan negara daripada Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Syed Putra Jamalul Lail yang membawa gelaran Datuk. Beliau menganggap gelaran yang diterimanya ini diberikan bagi mengenang jasa sebagai anggota keselamatan yang berkhidmat mempertahankan negara pada tahun 1948 dan bukan atas kapasiti seorang artis. Kata bapa kepada 11 orang anak yang pernah berkahwin sebanyak 4 kali sebelum ini. Tanggal 6 Februari 2013, Datuk Yahya Sulong telah meninggal dunia di usia 84 tahun. Beliau telah menghembuskan nafas terakhirnya di Hospital Kuala Lumpur pada jam 6.45 petang akibat komplikasi penyakit lain termasuk asma. Allahyarham meninggalkan seorang balu, Datin Ali Shah Ali. Jenazahnya telah disemadikan berdekatan pusara salah seorang isterinya di Teluk Intan Perak. Semoga roh Allahyarham Yahya bin Long dicucuri rahmat oleh Allah dan ditempatkan di kalangan orang yang beriman. Al-Fatihah.